Niki mau makan. Nah, sekarang berdoa dulu. Please. Ya Tuhan, please. Ya Tuhan, berkatilah makanan ini. Semoga menjadi sumber kekuatan Miki. Amin. No, not yet. Belum. Oke. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Dikit lagi. Oke, habis. Good job. Good boy. Good boy. Good boy. Miki hebat. Good boy. Habis. Oke, yuk kita minum yuk.